Hai Raihania, Izati, hai Wafa, hai Huda, hai Mer, hai Ainin, hai Zurin, hai Afifa, hai Fis, hai CCT, hai Farisha. Oh my god, lajunya korang cakap hai ke teacher, saya tak sempat dah baca semua. Oh my god, but hi to everyone. How are you guys today? Sehat ke tak? Dah makan ke belum? Ha, kepada yang lama tak jumpa saya itulah. Lama saya tak jumpa awak. Saya dah makan dah. Terlebih makan lagi tu. Sebabkan hari ni kan cuti kan. Ha. Oh my god, ada yang very sweet. Dia cakap hi to everyone termasuk troopers and all that. Yeah, something that must remind me sebab saya selalu concentrate on saying hi to you. Hi Nazir. Baguslah korang ni. That's why orang kata kan, kita punya student ni sebenarnya boleh mengajar cikgu tu lebih banyak daripada cikgu tu boleh mengajar student. Setiap hari adalah learning process. Ha, saya mana ada ajar sejarah? Mana dia? Bila masa saya jawab sejarah, saya sebenarnya memang tak boleh lah guys. Ajar sejarah memang cannot. Takutkan lain pula jadinya. Ya, hari itu it was an emergency. Dah sudah. Dia nak kita ajar pasal komunis pula. Takutkan dah semua tidur ni. Tapi kalau awak tanya saya sejarah. Sejarah-sejarah pasal biologi, sains. Bolehlah kan. Itulah sejak balik asrama ni dah lama tak jumpa saya. Kan? Itulah saya pun perasan. Itulah tu. Sakina mana ada? Sakina cuba pergi ke cermin tengok diri awak. Lagi cantik, lagi cun melecun. Kan? Mana ni Iqmah? Bila saya lupa awak? Tak. Saya tak lupa pun. Ya. Yeah. Ada orang siap tag. Tag Sehazik lagi kita debar-debar tau masa dia tag Sehazik tu. Takutlah kan kalau kita ajar chemistry ada yang terlebih-lebih over ke salah ke. Haa, itulah. Bahaya korang ni. Hi Tarin, how are you? Hi Twin Gaming, ui nama dia. Okay guys, alright. So hari ni seperti yang korang tahu, alright. Kalau you tengok dekat dalam jadual, kalau you tengok dekat itulah tu, tak pergi dekat IG lah kan. Tapi tengok kat IG, hari ni memang sesi awak dengan saya. Tapi sesi hari ni sebenar-benarnya adalah sesi Form 4 Biology. Jadi kita akan mengulang kaji apa yang sebenarnya awak dah buat throughout the syllabus. So hari ni is going to be my favorite chapter. Actually, I love chapter ni. Seronok sangat. Kalau ada setengah orang disuka kan. Okay, then we are gang. Okay, mungkin you tak dapat insight tentang apa yang saya bakal buat. But I'm going to tell you something. Hi Nabil. Okay, hari ini dengan hari yang akan datang which is Form 4 Bio juga. Sebab saya kan buat dua sesi kan. Yang pertama dengan yang kedua, dia akan ada part 1 and part 2. So basically teacher akan mengajar dua bahagian. Oh yang puji lipstick saya, saya nak beritahu something. Ini adalah lipstick yang kedua saya terpaksa beli sebab yang pertama tu saya dah pergi tinggal kat rumah Miss Mariam. Lepas tu saya dah tak tahu kat mana dia. Ya Allah, temukanlah balik lipstick ku, amin. Itulah, sebab teacher kan nowadays dah malas nak make up. So the only thing I pakai is lipstick. Ini pun sebab Trupa Aina yang suruh tau. Trupa Aina kata, alah Miss, pakai lipstick je dah okay. Saya cuba and dia menjadi. Oh my god, Trupa Aina memang hebat. Okay, sambung. Jadi, awak doakan next saya lipstick tu jumpa balik, okay? Sebab saya jarang pakai lipstick warna merah, but this one is sesuai dengan ilmu free, guys. Okay. So where were we? Yes, my favorite chapter is going to be your favorite chapter as well. Hari ni saya akan cerita kat you banyak benda. So ada part 1 dengan part 2. Dia ada dua bahagian. Okay. So bahagian pertama hari ini saya akan cuba cover as much as I can. So that bila kita pergi kat part 2, we finish the whole thing. Ada yang di antara kat korang kat sini memang belajar dengan saya Form 4 Bio. So mungkin kita tak sempat nak buat chapter 9. Betul tak? Sebab you tahulah bila saya mengajar, I am very detailed person. I try to make it as detailed as I can.
Jadi bila saya mengajar, saya mesti buat latihan. I show you some videos and all that. Okay? It's not a small chapter. It's actually a very big chapter. Chapter 9, guys. We are going to learn about the nutrition. But maybe lah, I'm going to skip yang benda-benda yang macam I rasa that you can read by yourself. Yeah, maybe you can capable to do yourself, kan? So, I buat benda-benda yang I rasa you perlukan bantuan saya, like some insights daripada saya lah. Okay, I'm going to read chat daripada salah satu pelajar ni sebab dia dah tanya saya banyak kali. I hope you guys don't mind. Will we have an experiment in our class? Okay, chapter 9 akan ada experiment. Oh my God, Tarin, congratulations. So proud of you. Not easy, ya? Okay, so chapter ni sebenarnya, ya, betul. Kalau yang korang tanya itu, dia ada dua eksperimen. Satu yang, ya, dua yang famous lah. I'm sure they have more, tapi dua ni yang famous. Satu yang DCPIP tu. Okay, satu lagi adalah kalori. Yang kacang tu. Yang cari tenaga tu. Betul, Fiz Fitri nak sebut ha'ah kan? Ha. Ada dua. Please be very careful because benda ni sangat-sangat-sangat famous. Form 5 bio hari tu ada sekolah dia buat trial untuk soalan ni. You see, form 4 can never leave you. Better you learn this year kau-kau, so the next year is going to be easier for you. Ada 15 chapter, ada setengah sekolah tak sebab habis. Betul. Percaya cakap saya, ada setengah sekolah tak habis lagi diorang punya final exam. Dia tak cover pun sampai 15 chapter. Dia cover sampai 13 saja. Yeah. So let me help you out with chapter 9. Okay. Trust me, form 4 lagi susah daripada form 5. I'm not gonna lie. I'm not gonna give you some sugar coat. Tak ada. Form 4 susah berbanding form 5. I'm serious. Okay. So gunakan masa yang ada. MC Plus sentiasa memberi kita macam-macam. Gunakan apa yang you dapat. Ilmu free sangat penting. Form 4 bio. Attend all, okay? Alright, so if you tekan butang download notes, this is what you will see. Okay, you akan nampak ditulis bab 9. Lepas tu you akan nampak ditulis soalan objektif. Yes, I basuhkan kedua-duanya. Objektif dengan subjektif. Okay, for your information, saya ambil paper perak. Oh God, I memang suka sangat paper perak. I suka sangat. Sebab diorang macam mimic to trial questions tau. Ni diambil daripada trial question, lepas tu ditukar. So kalau katakan ada sekolah you ambil ni, sama je. Sebab diorang kan recycle questions kan? So that's why I cakap kat you siap-siap. Memang I suka sangat soalan perak ni. And then kan, jawapan akan diberi pada akhir kelas kita nanti. Tapi saya nak bagi tahu you something. Saya takkan bagi you hari ni jawapan skema tu. Saya akan bagi you dalam sesi kedua. Kenapa teacher Sarah tak nak bagi hari ni? Why cikgu? Because kalau I bagi sekarang, you takkan cuba buat. So I want you to try. Saya nak you cuba. Try your level best. Buat. Betul-betul. Next class nanti saya bagi jawapan. I promise. Okay? So yang belum tekan butang download notes, you boleh tekan butang sekarang. Okay? Nanti you akan dapat semua nota ni. Tapi yang lagi best, kalau lepas kelas kita habis nanti, you tekan butang download answer. You tahu tak dekat tekan butang download answer tu, you boleh dapat nota teacher Sarah yang lengkap. Macam mana tu cikgu? Okay, mari saya tunjuk. Kalau you tekan butang download answer, which is the moment link tu berubah jadi answer is ready, okay, you akan nampak something like this. Mari kita tengok. Tengok total now. Okay. So this is you punya form 4 bio. Okay. Ini adalah nota kita kalau you tekan butang download answer. Cikgu, kenapa kalau cikgu mengajar dalam kelas biasa kan? Cikgu tulis satu persatu. Tapi kenapa kalau teacher buat ilmu free atau teacher buat any seminar, cikgu bagi nota yang dah siap? Okay. Let me tell you one thing. Yes, altruist. You are absolutely right. Okay, saya nak jimat masa. Betul. Sebenarnya masa tak pernah cukup. Kalau awak yang memang regular kelas dengan saya, awak akan faham. Saya tulis sambil saya mengajar. I'm the person who like to write while I teach. I'm a very detailed person. Yes. So you're not going to miss any point pun. Tapi kalau kita di seminar, kita nak kena cepat. Kita nak bantu juga member-member kita yang lain, betul tak? So teacher Sarah kena make sure teacher Sarah cukupkan masa. Yang tengah tengok rambut saya tu, saya nak beritahu siap-siap saya pakai shampoo biasa je tau. Saya tak sempat lagi pakai minyak kat rambut.
Answer about 15 hari tu saya dah bagi tau. Tapi tak apa, nanti saya akan check balik. Saya promise. Okay? Dah clear pasal nota tak? Dah clear pasal nota tak? Dah. Confirm eh. Ngam eh. So the moment link tu tulis, answer is ready, tekan aja terus. Terus dia keluar nota ni. Okay? Sahaja. Dia download notes tu sekarang you dah boleh dapat dah. Ini bab berapa? Orang kata ni baby berapa? Uish, jangan, saya baru satu anak. Okay, ini adalah bab 9. Chapter 9. We're doing chapter 9. Nutrition nama chapter ni. Okay? Kalau you perasan, you scroll. Nota ni adalah nota lengkap. Tapi of course lah, while I'm teaching, I akan add more. You know me guys. Right? You see, it's actually a very complete note. And di dua bahasa. There is English, there is Melayu, ada dua-dua. Okay? Alright? Okay, jom. Jangan buang masa lah. Jom kita teruskan. Okay, flow dia apa? Okay, flow dia hari ni. Okay. Kita akan try to cover pencernaan karbohidrat. Ini flow untuk kelas hari ni dengan kelas akan datang eh. Sebab saya perlukan 2 jam. Pencernaan karbohidrat, pencernaan protein, pencernaan lemak. Lepas tu kita nak belajar asimilasi karbohidrat, asimilasi protein sekali dengan penyerapan lah. Penyerapan dan asimilasi protein karbohidrat dengan lemak. Lepas tu pengemalsian lemak. Lepas tu kita nak belajar pendiaminan. Lepas tu kita nak belajar penyakinjaan. Ada 5 topik saya kena cover dalam 2 kelas. So kalau saya terlaju, I nak minta maaf siap-siap. Because I need to cover 5 topics. That's why teacher buat part 1 dengan part 2. Ha. Okay? Boleh ya guys? Can ah? Okay, first thing first. Of course lah, seperti biasa kan. Kita lapar kan awak dulu. Betul tak? Sedap ya. Sedap. So nice, right? Yeah, do you like pizza? You like? I think your favorite food is pizza. Betul. Tengah puasa. Alamak, minta maaf. Hari ni Isnin lupa. Okay, tengah puasa tu, I'm so sorry, but I'm gonna tell you something. Okay, pizza memang sedap. Okay guys, so can you tell me when you eat this pizza, where does it go? Mana dia pergi ya pizza ni? Bila you makan lah. Eh, tak makan dia tak pergi mana-mana lah. Dia duduk je atas meja tu kan. Pandainya semua orang. Dia pergi perut, betul, correct. Eh, jawablah macam budak bayu, jawab! Where will they end up going? I want to see. Last part. Okay, I expect to see this. Okay, ramai cakap dubo, rectum, usus besar, anus, mulut. Last. Masuk teacher last. Last part dia pergi mana? Ramai yang jawab najis. Okay, sambil you jawab tu, sambil I indulge lah my coffee. Okay. Dia pergi tandas. Okay, good. Very good. Semua orang jawab benda yang sama. Ada tak jawapan lain? Saya tengah tengok ni. Last tempat. Very good. Wah, terror lah korang. Korang memang hebat lah. Last part. Aini Syirah sekolah mana Aini Syirah? Aini Syirah. Apa sah orang lain jawabkan, kita tanya Aini Syirah je. Sedap nama dia. Aini Syirah jangan segan-segan tau. Okay. 99.9% kan. Budak-budak yang jawab jawapan sama. Which is so good. I suka sangat YouTuber. Okay, dalam hidup kita kena always try. Jangan malu-malu eh. Jangan segan eh. Biarlah. Apa orang nak cakap-cakap lah pasal kita. Tapi kita kena always try. Tapi budak ni seorang, dia seorang aja, dia adalah kategori yang 100% tolak 99.9% tadi. Lepas tu Tengku Aiman join dia. Dia seorang aja cakap semua makanan yang kita makan, dia akan end up dalam, basically kalau kita makan pizza ni lah, dia cakap bukan semualah. Bila kita makan pizza ni, dia akan end up dalam body cell. Lepas tu Tengku Aiman dia follow, dia kata akan pergi ke seluruh badan. Guys, tahu tak makanan yang korang makan ni bukan 100% jadi tinja. Not even, bukan jadi tinja pun. So selama ni korang ingat kalau korang makan 10 pinggan nasi lemak, dia jadi tinja ke?
No guys, and dia tak akan jadi 100% energy. Dia tak akan jadi 100% tinja, dia tak akan jadi 100% energy. Dia tak akan even 100% tinggal dalam badan. So mana dia pergi cikgu? Always remember, kalau makanan yang you makan tu boleh dicernakan and dia merupakan nutrien, dia akan tinggal dalam sel badan. Tapi kalau makanan yang you makan tu, dia tidak boleh dicernakan sebab kita tak ada specific enzyme for them. Dia akan tinggalkan badan kita menjadi najis. This is benda pertama yang you must understand when we learn about food. So I want to ask you something. Tahu sayur? Sayur tahu sayur? Okay, sayur tu, dia perlukan enzim khas untuk cerna dia. Nama dia selulis. Betul? Ha-ha. Raihani, it's okay, kita cuba. Ha. Tahu tak badan kita, kita tak ada selulis? Tak ada. We don't have selulis in our body. We don't have. Kita tak ada selulis. Jadi, kalau kita makan sayur, sayur tak boleh dicernakan. So, sayur always end up buang dari badan. Sebab tu kita kategorikan dia sebagai pelawas. Ha. So cikgu, then what's the point of us eating sayur? If you cannot digest sayur. Okay, the point of eating sayur adalah because kita nak serap nutrien seperti vitamin, garam mineral, air. So sayur tu sebenarnya kita ambil nutrien dia, lepas tu kita buang dia sebagai tinja. Biasa kalau kita makan sayur, kita tak boleh nak buang yang besar. Ha. Sebab tu kalau kita makan sayur, kita kurus because nutrien sayur tak dapat dikekalkan ke sel badan. So kita kurus. Tapi kalau lembu, kambing ataupun any herbivores, kan, dia boleh menggunakan sayur dia menjadi tenaga. So that's why kalau you perasan, kenapa lembu duk makan sayur je hari-hari tapi tak pernah kurus? Kalau kita makan sayur, kita kurus. Kenapa lembu tak pernah kurus walaupun dia makan sayur setiap hari? Kan? Kadang-kadang, awak ni susah makan sayur, makan sayur, makan sayur. Lembu makan sayur tak kurus pun. Kan ada orang cakap macam tu kan? Sebab diorang boleh cernakan sayur. Ha, so they can never become thin. You understand? Faham tak? Okay, so ladies and gentlemen, today we're gonna learn very detailed about where will your food go once you get them digested. So, satu benda yang you kena ingat, makanan ada dua jenis makanan. Okay? Yang pertama adalah makanan tu boleh dicernakan. Sayur enzim dia, kalau body dia adalah selulus, jadi enzim dia selulis. Okay? So, makanan kalau dia boleh dicernakan, dia mesti akan diserap apabila dia dah dicernakan. So, dia mesti akan diserap apabila dia dah dicernakan. So, lepas dia dah diserap, lepas dia dicernakan, okay, dia akan bertukar untuk menjadi benda yang penting untuk badan kita. So, after we digest certain class of food, right, they will end up become nutrients in the body. Okay? So, they will end up become nutrients in the body. So, these nutrients will be kept in the body cells. So, this nutrient akan disimpan dalam sel badan. So, sama ada dia boleh berubah menjadi tenaga if you cukup amount of oxygen ataupun dia boleh menghasilkan bahan yang baru dalam badan, which is dia boleh jadi lemak baru, dia boleh jadi protein baru, dia boleh jadi bahagian badan yang barulah. Ataupun, kalau dia terlalu banyak, dia boleh mendatangkan penyakit. So, jangan fikir nutrien tu sebenarnya kalau kita makan lebih-lebih bagus. Sebenarnya tak. Terlalu banyak pun sangat memudaratkan badan. So, yang nak tengok daripada atas, you can tengok daripada atas. No problem. In fact, guys, no need to write down, no need to salin, no need to screenshot, no need to do any of that because the moment you click butang download notes nanti, sorry, download answer nanti, you akan dapat notan. I promise. I'm going to give you these notes. Okay? So tak payah saling.
Okey, macam mana makanan manis pula? Okey, bila kita fikir balik, makanan manis adalah kategori karbohidrat. So, dia punya final nutrients adalah glukosa. So, dia adalah yang boleh jadi kategori tenaga ataupun dia boleh disimpan dalam sel badan. And dia jadi sebahagian daripada badan kita. Nanti kita akan belajar lah. Okey, tapi kalau kita makan makanan yang memang absolutely tidak boleh dicernakan. Absolutely ya, tidak boleh dicernakan seperti yang korang boleh nampak kat sini, cannot get digested. And then this one will end up jadi tinja. Okay? Yang inilah yang akan end up masuk dalam kita punya usus besar. Dia inilah yang akan end up masuk dalam kita punya rectum. Boleh? Can. Ishwin, if I have the time, I will discuss about that later. Okay, promise. Okay, so guys, let's have a look. Jom kita tengok. Jadi, benda pertama sekali yang saya nak kena explain dekat awak kan, okay, adalah saya kena explain organ dulu. Guys, kadang saya tengok kita belajar kan, kita tak kenal organ lagi, kita dah pergi belajar cara dia dicernakan. Padahal organ ni lah yang banyak. Cover dulu organ ni, baru kita boleh bincang pasal benda lain. Okay, lepas dah cover organ ni, saya nak kena tunjuk kat awak perjalanan-perjalanan makanan. Okay, boleh tak I give you the rough idea apa yang kita bakal belajar lepas kita kenal organ? Boleh tak? Can lah? Can one, why cannot? Okay, jom let's have a look, okay? So, yang pertama sekali, one thing that you need to know adalah semua kelas makanan must get digested. Okay, mesti perlu dicernakan. So, perkataan pertama adalah pencernaan. Okay, kalau in English we said digestion. Adalah tu pen saya ni dah jatuh. Ni pen ni kan, kalau dah jatuh ni kan, kita kena beli bahagian baru tu. Saya tak pergi beli tu, guys. Okay, yang pertama mesti pencernaan. Digestion. Kejap lagi, I'm going to write in English version. Okay, I promise. Okay, lepas dah digest, okay, penyerapan. Okay, lepas dah digest, absorption. Penyerapan. Cikgu, why must digest? So that they become small. So when they become small, can be absorbed. Okay, boleh diserap. Okay, lepas tu yang ketiga. The third one, okay? Yang ketiga. This is what we call assimilation. Assimilasi. Tapi kan, ada setengah case, okay, macam contoh lemak. Okay, ada setengah case, macam contoh lemak, sebelum pencernaan dia ada benda lain. Ini nama dia pengemulsian. Emulsification. Cikgu apa ni? Nanti saya akan ajar. Pengemulsian. So yang pertama pengemulsian, yang kedua pencernaan, okey, yang ketiga penyerapan, yang keempat adalah asimilasi. Ada setengah kes macam protein, dia ada satu lagi penambahan. Pendiaminan. So cikgu ada enam ke proses, ya, lima ke proses yang kita kena ambil tahu? Yes, exactly. Kita kena ada at least lima proses yang kita kena ambil tahu. Okay, macam contoh. Pengemulsian lemak je yang buat. Okay. So, lemak kan, lepas dibuat pengemulsian, baru dibuat pencernaan. Lepas dibuat pencernaan, dibuat penyerapan. Lepas dibuat penyerapan, dibuat asimilasi. Lepas tu, dia berhenti kat situ. Tapi kalau karbohidrat, dia skip pengemulsian. Dia hanya buat pencernaan. Dia hanya buat penyerapan. Lepas tu, dia buat asimilasi. Kalau karbohidrat kan, dia buat 2, 3, 4 saja. Kalau protein, dia buat 2, 3, 4, 5. Lepas cerna, karbohidrat akan diserap. Lepas serap, dia akan diasimilasikan. Lepas asimilasi, dia go through pendiaminan. Nampak tak? So lemak, dia buat apa? Pengemulsian. Okey, lepas tu pencernaan. Lepas tu penyerapan. Lepas tu asimilasi. Nampak tak? Some of you guys might find this confused, tapi trust me, once I teach you, it's going to be very easy. My nota is full blast. Okey, cuba tengok. Karbohidrat, dia dicernakan. Nampak? Lepas dia dicernakan, dia diserap. Lepas dia diserap, dia buat asimilasi. Berhenti sampai sini saja. Tapi kalau dia protein, dia dicernakan.
dia diserap, dia buat asimilasi. Lepas tu dia buat pendiaminan sebelah-sebelah aja. Lepas tu dah settle. Tapi kalau lemak, dia buat pengimalsian dulu. Lepas pengimalsian, dia buat pencernaan. Lepas pencernaan, dia buat penyerapan. Lepas penyerapan, dia buat asimilasi. Okay? Alright. If you're doing in English, all you need to do is just direct translate saja. Tengok eh, macam teacher buat eh. I'm going to use color green light color. Pengimalsian, it's called emulsification. Okay? Pencernaan, it's called digestion. Penyerapan, it's called absorption. Asimilasi, it's called assimilation. Pendiaminan, it's called deamination. Nampak? Boleh? Can. Yang buat in English ni. Okay. So hari ni saya rasa saya introduce organ dekat awak. So yang part kedua nanti saya dah terus boleh masuk into the sesi. Mia, tak apa Mia. Nanti kita buat pasal lemak tu, saya akan explain sedikit pasal salur limfa. Saya nak minta awak semua jangan risau, jangan susah hati, because kalau you jenis yang minat untuk belajar bio secara detail, then you have come to the right person. I'm going to help you out, insyaAllah. Saya ni kalau ada banyak masa, lagi banyak saya akan luangkan kepada awak. Jadi jangan susah hati. I will try my level best, okay? Jadi what I want you to do is just concentrate. Apa yang saya akan ajar awak. So it's going to be one by one. Lepas tu barulah kita bincangkan everything selepas penyerapan nutrients. Okay, ada yang tanya saya, cikgu kenapa pendiaminan? Kenapa bukan penyahtinjaan? This is a very good question budak ni tanya. Very good. So proud of you asking this, okay? Ingat eh, pendiaminan adalah deamination. Maksudnya kita jadikan kita punya amino acid tu yang berlebihan jadi urea. Tapi kalau dia adalah penyahtinjaan, kita bukan cakap pasal nutrients. Penyahtinjaan, dia memerlukan organ pencernaan. Tapi dia tidak melibatkan pencernaan. Penyahtinjaan adalah benda yang sepatutnya berlaku selepas awak dah cerna makanan tu, tapi makanan tu tak boleh nak dicernakan. So dia adalah laluan yang berbeza. So sebenarnya penyahtinjaan merupakan subtopik yang berbeza. So kalau tadi kita end up last part tadi, perasan tak kita end up buat asimilasi, lepas tu ingat tak dapat penyerapan kita buat asimilasi lemak last part kan? You tak boleh terus sambung dengan penyahtinjaan because it's a totally different thing. Penyahtinjaan ni bila makanan tak dapat dicernakan. Tapi asimilasi, penyerapan ni semua adalah bila makanan tu berjaya dicernakan. So it's actually two different thing. So jangan salah faham pendiaminan dengan penyahtinjaan. It's totally different. Okay, alright. So, jom kita tengok organ yang pertama. The first organ that I want to introduce to you is the mouth. Okay, mulut. Mulut, mulut, mulut. Okay, mulut ni sangat penting. Tak ada mulut, susah kita nak bercakap. Okay, alright. Kalau kita tengok betul-betul kan, perasan tak? Mulut is the very important organ. Okay. I nak you take your hands. Okay, just everyone, okay? Try, okay? This is something that I think I miss doing in my normal classes. Masa saya ada physical classes. Okay, now. Ambil dua tangan ni. Sekarang ni, I nak you ambil tangan ni. You pegang kat tepi. Just pegang kat tepi. You akan rasa macam dia macam berlemak sikit. Kalau yang kurus tu boleh rasa lagi detail. Okay, sekarang you buat macam ni. Sekarang you buat macam ni. Okay, rasa tak? Rasa tak ada kelenjar? Ni. Rasa tak? Ha, rasa. Ini adalah kelenjar ileum. Dia dekat sini. Kita mancing kan dia berasa? Ha, adalah kiwi kat sini. Masa kita kecil-kecil dulu kan, kita boleh terkena. Pernah dengar tak orang panggil dia sebagai beguk, mumps, M
tak salah teacher, MUMPS, mums, beguk. Ada. Beguk ni sebenarnya dia bukan goiter tau. Goiter yang kat sini, bengkak. Itu masalah kelenjar tiroid. Beguk tu adalah bila you nak telan air liur, oh sakit. Dia macam sebelah sini besar. Budak kecil selalu kena. Dia adalah virus. Dia boleh jangkit tau. Memang sangat-sangat-sangat tak selesa kalau kena lah. Dia bukan ulcer lah. Dia macam bengkak kat sini kan. Budak form 1, form 2 selalu kena lah. Skor rendah pun selalu kena. Sekolah, budak sekolah selalu kena. Okay. Sebenarnya kenapa dia boleh jadi macam tu? Hi Najdi, ni chapter 9 tau, form 4. Okay, so that is because virus tu dia kena dekat kita punya kelenjar ilio. Kelenjar ilio kita ada kanan dengan kiri. Diorang ni boleh keluarkan air liur. Dalam air liur kita ada enzyme. Nama dia adalah amylase liur. So in your saliva, you have an enzyme called salivary amylase. So bahasa Melayu nama dia apa tadi? Amylase liur. Diorang ni Tuhan buat khas untuk cernakan karbohidrat sahaja. Jangan salah faham you all. So kerja amylase liur adalah pecahkan ataupun breakdown karbohidrat sahaja. Remember this. Okay. Jadi dia keluar daripada salivary gland, kelenjar air liur. So nama dia salivary amylase. See? So they only break down the carbohydrates. Okay. So dekat sini, kalau dia pakai enzyme, so maksud dia pencernaan ni pencernaan kimia. At the same time, you juga kena tahu dekat mulut kita, kita ada juga pencernaan fizik, which is physical lah. Okay, ni nampak tak? Ini English kan? Ini bahasa Melayu dia. Okay? Ini English kan? Ini bahasa Melayu dia. Ada, teacher dah translate siap-siap. Okay, kalau tak ada tu teacher terus tambah. Okay, so where were we tadi? Okay, dia keluarkan amylase liur kan? Alright. Lagi satu, disebabkan dia boleh keluarkan amylase, jadi itu adalah pencernaan kimia, chemical digestion. Another one, mulut ni juga boleh buat pencernaan fizikal, which is munching action. Untuk mengunyah. Ini munching ni fizikal lah. Lepas tu kan, guys, pH dalam mulut kita adalah 6.5 ke 7.5. That's why kan orang-orang tua selalu kata, kalau tengah makan tu janganlah minum air. Sebab kadang-kadang bila kita makan, kita minum air masam, air terlalu pahit, air terlalu payau. Dia boleh mengganggu pH dalam mulut. So kalau boleh makan tu jangan minum at the same time. Okay? Boleh. Teacher sempat tak kita buat latihan hari ni? Saya rasa tak sempat. Kalau sempat saya buat. Kita cubalah. Kalau saya sempat habis yang organ-organ ni dulu, yang labeling part ni, then kita boleh buat latihan. Kalau tak sempat, then it's going to be next class. 6.5 ke 7.5 macam mana? Okay, nanti boleh tengok. Boleh zoom balik. Okay, lepas tu lepas mulut, nampak tak ada satu salur yang panjang? Dia sambung dekat perut. Ini nama dia esophagus. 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 Bahasa Melayu punya pronunciation. Esophagus in English. Bahasa Melayu dengan English spelling aja berbeza lah. Esophagus is a very, very important salur untuk bawa semua makanan yang kita kunyah tu ke perut. Awak tahu tak kalau makanan tu belum masuk mulut, nama dia makanan. Tapi the moment bila kita dah kunyah, kena air liur, kita panggil dia bolus. Pandai. B-O-L-L-U-S. English. Bahasa Melayu, B-O-L-U-S. Bolus. Okay, bukan Kim. Kim Kardashian duduk di US. Tak adalah. Kim tu adalah the moment dia dah pas perut. Sebelum dia masuk perut, dia adalah bolus. Faham? Kan sebelum dia masuk mulut kita, kan before they enter into our mouth, it's called food. Tapi the moment kita kunyah, dia bolus. Tapi the moment bolus masuk dalam perut, dia Kim. Saya tak nak tulis sekarang sebab ada kat bawah tu. Jadi food bolus kind, betul. Kind tu English lah. Kim tu kind. Ada orang nama Kim kan? Kimberly sedapnya nama Kimberly. Okay, kita sambung. So now the esophagus ni penting pasal apa? Sebab esophagus dia diperbuat daripada 100% otot licin. Dia made up of 100% smooth muscle. Jadi dia adalah otot yang kita tak boleh kawal. Kita sebenarnya boleh buat, sebenarnya kita hanya boleh kawal kita punya otot rangka je.
But this muscle, we cannot control them. So, kalau kita tak boleh control them, so maksud dia involuntary ke? Ya, dia involuntary. So, dia dikawal oleh medula oblong. Dia dikawal oleh medula oblong gata. So, cikgu, kalau macam tu, kalau kita mati, dia akan stop function lah. Yes, betul. Kalau you stroke, dia akan stop function lah. Yes, betul. Sebab tu orang stroke, dia tak boleh makan. Bahaya. Kena tanya doktor dulu. Danish Suwardi, you are absolutely right. Ingat, esophagus and trachea is two different organ. Thank you for reminding Danish Suwardi. Biasa penting eh, untuk kita sentiasa tanya dalam kelas supaya you boleh remind cikgu you and cikgu you ingatkan kepada yang lain. Ingat eh, trachea di dalam sistem respirasi, esophagus sebenarnya adalah dalam sistem pencernaan. Okay, so maksud dia esophagus ni panjang lah? Ya, panjang. Lepas tu dia pergi dekat perut. Okay, nampak perut tak? Yang hati ni nanti teacher explain. Tu teacher dah siap lukis lagi bolus kat dalam esophagus. Nampak tak dia buat peristalsis? Yes, twins. Peristalsis adalah sebenarnya tindakan luar kawalan. Okay, jadi dia adalah something you cannot control. Dia dikawal oleh medula pun kata. See? Okay, carry peristalsis. Lepas tu bring bolus down to the stomach. Menjalankan peristalsis. Nampak kan? Peristalsis ni kena tahu tau. Membawa bolus ke perut. Nota ni nanti dapat, jadi tak perlu salah. Okay, kejap lagi saya bagi. Yes, Nurin, betul. Muscle contracts and relax to push the bolus down to the stomach. Exactly. Okay. And then go down a bit. Okay, after the esophagus, you would see a very important organ. Nama dia adalah the stomach. You tahu kan stomach buat apa? You know right, what is the function of the stomach? Okay. Now I want to tell you something sebelum I show you the main function. Our stomach is not even big. Our stomach is not big, it's small. Our, guys, did you know our size of the stomach is the same if we are the same age? Yes. Cuma the one that makes it different is the fat around the stomach. Kerana you tengok, kenapa perut you buncit? Kenapa perut you tak buncit? Ha, macam tu. Maksud dia, itu dia tengah cerita pasal lemak. Bukanlah perut ni punya size yang kita nampak. Tapi satu benda yang you kena tahu, kalau orang tu punya habit makan banyak, and then makan tidur, dia punya perut ni dia boleh membesar. Pasal dia muscle tau. Kalau you always isi banyak-banyak, dia akan longgar. Macam baju lah. Kalau orang yang berisi, kan pakai baju kecil, baju tu nanti jadi boleh membesar. Okay? I tak nak jawab kalau benda tu tak ada kaitan dengan pembelajaran kita tau. Kalau ada, saya insyaAllah saya jawab. Saya takut saya tak cukup masa. Okay? Alright, so perut kita sebenarnya pada asalnya they all same size. Okay. Now dekat bahagian luar perut kita sebenarnya diperbuat daripada muscle. Otot licin juga. Tahu tak semua organ sistem pencernaan sebenarnya adalah otot licin. Smooth muscle sama otot licin. Semua organ dalam sistem pencernaan. Okay. So luar ni dekat dinding ni adalah muscle. Okay, dalam. Okay, dalam. Dalam ni sebenarnya, dinding dalam tu pun adalah smooth muscle, tebal. Tapi yang dekat tepi ni, perasan tak? Yang ini. Lining ni, nampak? Dia adalah kelenjar gastrik. Dia adalah epithelial layer. In between them, ada gastric gland. Kita panggil dia sebagai gastric gland, bahasa Melayu kelenjar gaster. Nampak? Lining kat dalam tu epithelium sebenarnya. Tepi in between that tu ada kelenjar. Kelenjar ni dia buat apa? Dia keluarkan hydrochloric acid, dia keluarkan pepsin and renin. So basically dia keluarkan gastric juice. Dia keluarkan jus gastric ataupun kita panggil dia sebagai gastric juice. So bila dikeluarkan gastric juice, okay, dikeluarkan gastric juice. So gastric juice ni dia buat apa? Okay, gastric juice dalam dia ada hydrochloric acid, lepas tu dalam dia ada pepsin dan renin.
Okay, why dikeluarkan HCl, hydrochloric acid? Hydrochloric acid sebenarnya adalah asid yang nilai pH dia around 1:2. Hydrochloric acid ni dia nilai pH dia very high. Daripada 1:2, around that. So, kerja dia adalah untuk bunuh kuman daripada makanan ataupun bagi medium untuk pencernaan protein. Sebab kalau dia bukan 1:2, enzim yang ada tu tak boleh bekerja dengan baik ke atas protein. Untuk cerna protein, mesti kena pakai enzim pepsin renin. And untuk pepsin renin bekerja, you need to have hydrochloric acid. Okay? Dia tak menghakis, you tahu kenapa tak? Sebab dia bukan keluar all the time. Dia akan keluar bila ada makanan. That's why kalau kita lambat makan ataupun kita makan masa tak tentu eh. Jadi jus ni dia akan keluar dengan tak tentu. Lepas tu dekat kita punya lining of the epithelial, ada mucus lining tau. So lining tu sebenarnya boleh protect daripada hakisan. Tapi apa jadi adalah kalau hari-hari you lambat makan atau makan tak menentu atau tak makan, jus gastrik tu dia boleh hit on the mucus lining. So mucus lining tu makin lama makin nipis. And then nipiskan you punya epithelial layer. Jadi dia boleh menyebabkan you dapat kesakitan. Macam perut tu kena perah-perah macam tu. Sakit, saya selalu kena. Gastritis kita panggil. Gastrik tu nama perut. Gastrik tu nama saintifik kepada perut. Gastritis tu sebenarnya adalah nama panjang gastrik. Orang panggil saya ada gastrik lah. Gastrik ni perut. Gastritis lah. GERD lain. GERD adalah bila asid kita keluar daripada kita punya esophagus dengan mulut. GERD lain. Sebab, tahu tak sebenarnya dekat perut kita ni dia ada satu injap kat sini. Okay. Ni perut kita, kan? Ni dia macam ada injap dekat sini. Dia ada injap kat sini. Tapi, setengah orang, especially bila dia pernah bekerja sampai lewat malam kan, saya pernah kena benda ni tau. So, bila lepas kita habis kelas, kita makan, lepas tu kita tertidur sebab penat kan? So, makanan dalam tu tak sempat lagi dicernakan betul-betul, badan kita dah kehilangan tenaga. Dia dah kurang function, betul tak? Kan bila kita tidur kan kita berlihat, betul? So makanan tu boleh naik atas. So menyebabkan injap ni sentiasa terbuka. Bila terjadi macam ni selalu, awak makan sikit je awak rasa bloated. Awak makan sikit je awak rasa tak selesa. Sebab injap ni terbuka. So makanan tu akan keluar. So dia jadi macam dada kita rasa pedih, pedas macam tu. Especially bila solat, rasa heartburn, betul? Bila solat, mulut tu keluar buih. Kan bila solat kita kan sujud kan, mulut tu boleh keluar buih, rasa pedas-pedas. I pernah kena. Oh God, tak best perasaan dia. Dia macam rasa acid reflux tu, betul. Lagi satu adalah bila perempuan tu mengandung. You see, when a woman is pregnant, of course lah bawah perut dia ada uterus kan. Betul tak? Kalau pergi bawah-bawah sikit ada uterus kan. So uterus tu mengembang. Bila uterus tu mengembang, sebab baby tu membesar kat situ. So dia akan tolak perut kita kat atas. Guys, ibu mengandung punya perut akan jadi so kecil, dia ditolak ke atas tau. Betul-betul tolak dekat bahagian diaphragm tu. Jadi ibu mengandung selalu dapat pedih ulu hati. Okay, apa function injap tu? Okay, injap ni sebenarnya adalah untuk elakkan makanan yang kita ada kat dalam ni atau bendali dalam ni untuk keluar balik ke esophagus. Kerja injap kan memastikan satu hala. So macam mana kita nak elakkan injap ni daripada longgar? Okay, jangan makan dan tidur. Nasihat saya. So kalau kita muntah, injap tu buka. Yes, betul. Itulah yang nama dia, yes, yes, sphincter tu, betul. Kalau makan banyak sekaligus pun tak bagus. You kena makan sikit-sikit. Tak elok tau makan banyak sekaligus. Okay, so guys, dah faham eh? Jadi produce gastric juice, hydrochloric acid tu dalam tu ada hydrochloric acid sekali dengan pepsin renin, dalam tu adalah produk daripada jus gastrik, nilai pH dia 1:2 dia cerna protein. Rasanya korang seronok eh? Bercerita tentang perut dan kesihatan makanan. Banyak soalannya. Memang best tapi chapter ni memang best. Ini kalau cerita pasal chapter ni memang tak habis. Tadi sebab tak sempat dah jadi banyak lagi sebenarnya nak cerita kat korang tau. Okay, so tadi perasan tak teacher ada skip hati, teacher ada skip pancreas. So I'm going to show you now. Okay, teacher akan tunjuk you dekat bawah ni. Okay, ada satu soalan yang pelajar ni tanya. Teacher nak buka boleh tak soalan ni?
Jadi kalau pregnant woman, apa jadi dekat perut dia orang? Okay. Alright, this is a very good question. Budak ni tanya pun soalan yang bagus. It's seronok kan kalau kita buat ilmu free selalu. Ada ramai orang, jadi ramai orang boleh tanya soalan. Seronok. Okay, listen ya. Nak tengok tak macam mana apa jadi dekat perut ibu mengandung? Organs inside the organ inside a pregnant woman. I have experienced this, so I can tell you. Of course, saya tak nampak, tapi I can see. Okay. Nak tengok tak image daripada MRI? Okay. Sebelum dengan selepas. Okay? Sorry ya. Ini adalah demi pembelajaran kita. Okay? Alright, see? This is the intestine, large intestine, this is small intestine. See, this is the stomach, right? Betul tak guys? This is the thoracic cavity. Kan? Thoracic cavity, this is the diaphragm lah dekat sini. Okay, sekarang you tengok ni. Tengok gambar ni eh. Now look at this one lah. Okay. Ini kan baby dia. Kita panggil fetus lah. See, this is the placenta, right? Okay, this lining here yang you nampak ni, ini uterus dia. Perempuan punya uterus boleh expand up to 40 to 400 times. Hebat. Memang hebat. Perempuan punya uterus boleh expand 40 to 400. Oh my God, we're so amazing. Tapi betul, memang kita amazing pun. Kena terima hakikat. Okay. You tengok baby dia besar. Salute. Memang kena salute Najdi. Okay, tengok ni. Dia besar. Okay, you cari perut dia sekarang. Tu perut dia. Macam ni tak nampak best. Kalau you bandingkan kanan kiri, nampak seronok. Lari-lari dah perut dia. Elok je perut dia relax kat sini kan. Now you tengok perut dia. Cikgu, usus dia mana? Dah terselit-selit dah. Dah terkepik-kepik dah. Nampak? You tahu tak? I was like this. And you tahu tak, setiap malam saya tidur duduk. Saya tak boleh tidur dengan selesa. Kalau saya malam, makan malam pukul 8 kan. Kalau pukul 10, 11, saya nak tidur. Oh my God, saya tidur duduk. You pernah dengar tak orang beli bantal baby? Bantal baby, bantal ibu mengandung. Itu ada satu bantal ibu mengandung tu kan? Bantal ibu mengandung tu kan? Dia bentuk macam bentuk C like that. Tahu tak kenapa orang pakai bantal tu? Sebab dia nak support dia punya back dengan dia punya perut bila dia tidur. Tak selesa tidur, dia tak boleh tidur biasa. Posture badan ni kemah betul. Okay? Lepas tu cikgu apa jadi lepas dah bersalin? Okay, lepas dah bersalin, dia bukan hari the next day terus jadi macam ni, tak? You kena ingat benda ni dah bengkak lama kan? Okay, lepas dah bersalin, slowly you punya uterus akan mengecut. 6 minggu je uterus kecut kembali balik ke size biasa, 6 ke 8 minggu. Nanti semua organ tu akan kembali balik ke tempat asal. How amazing our body. It's amazing. Okay? Dia akan kembali balik guys. Kita kena terima the challenge I mean. Teacher, is this condition always perfect in the stomach? Apa maksud tu? Tak faham. Before and time, does it feel different? Feel different. Absolutely different. Tak selesa. Teacher, ambil medik ke dulu? Okay, betul. Saya dulu belajar bidang fizioterapi. Okay guys, it's not that it's painful. It's just not comfortable lah. Okay, so kita pergi ke organ yang seterusnya. Okay, so organ seterusnya kita ada hati kat sini. Kita panggil liver. Nampak tak tadi teacher skip ni kan? Betul? Kalau awak tak nak bersalinkan anak, nanti population manusia berkurang kan? Pilihan di tangan anda. Kata tak nak extinction of species. Boleh lah, tak susah pun. Sebenarnya yang susah jaga anak. Bersalin tak susah. Pada saya lah. Nak pastikan anak tu macam tak ada masalah kan? Macam satu tanggungjawab yang besar. You tahu tak menjaga seorang anak menjadi satu tanggungjawab yang besar? Sakit. Saya tak kata sakit pun. Akila, teacher kan tak kata sakit. Teacher kata tak selesa. Okay. Kalau mak awak boleh buat, awak mesti boleh buat guys. Mak awak ada yang boleh buat 4 ke 10 kali. You can do it. 1 ke 10 kali lah. Okay guys. Can we sambung? Can I? 12 kali Irfan.
selut ah. Caesar ke beranak normal ke sakit dia, bukan sakit. Dia punya cara mengandung tu kan sama. Okay. Guys, cuba tengok ni. Ni hati kan? Betul tak? Ini adalah gallbladder. Kita panggil dia pundi empedu eh. Okay, ini kena dengar betul-betul. Okay, nampak tak perkataan bile duct tu? Tu nama dia ductus empedu. Okay, Aina, you dengar betul-betul lah ni. Tadi teacher skip ni sebab teacher nak bagi ruang untuk ajar yang ini je. Okay. So you see guys, hati ni dia ada banyak function. Tapi dalam sistem pencernaan, fungsi hati adalah menghasilkan jus sempedu. Produce bile juice. Menghasilkan jus sempedu. Okay. So bila dia hasilkan jus sempedu ni, dia tak simpan tau. Dia bagi pundi sempedu yang simpankan. So dia ni hasilkan, lepas tu pundi ni simpankan. So bila pundi ni simpan, dia simpankan secara sementara. So nanti pundi ni dia akan keluarkan jus sempedu tu masuk dalam duodenum, which is organ yang ketiga selepas mulut dengan perut. Dia boleh cernakan makanan. So nampak tak bile juice? It's called bile, sorry, nampak tak bile duct? It's called ductus sempedu. So daripada sini dia buat, sini dia simpan, sini dia keluarkan. Nampak? So nanti pergi ke mana? Okay, you see ya, daripada perut, nampak tak gambar raja ni? Nampak kan? Okay, daripada perut, makanan tu akan sambungkan perjalanan dia pergi duodenum. So where is the bolus now? The bolus goes to the duodenum. Nampak tak? This one. This is the bolus tadi kan? So dia pergi mana? Okay, this bolus akan pergi ke duodenum. Nampak? Okay, dia pergi ke duodenum. Okay, lepas dia pergi ke duodenum, okay, dia tunggu liver bagi dia bile juice. Macam mana liver nak bagi? Liver produce the bile juice, lepas tu dia pergi duduk dalam pundi empedu. Okay, pundi empedu akan bagi dia ke duodenum. Actually kat sini dah tak panggil dia bolus dah. Panggil dia chyme lah. Sebab tadi kan teacher kata lepas perut, dia sebenarnya chyme. Bolus tu sampai perut, nak ikutkan betul-betul. So this one cannot be this big, must be a little bit smaller. Tapi teacher tunjuk contoh. So nampak tak? So they go to the duodenum. Lepas tu dia sampai dekat duodenum, nanti liver bagi apa? Bagi bile juice. So liver akan bagi bile juice. Kenapa liver bagi bile juice? Untuk bagi medium kealkalian kepada duodenum. So duodenum ni adalah organ yang tidak dapat menghasilkan enzim sendiri dan juga kealkalian dia sendiri. So ingat daripada perut, makanan tu pergi ke duodenum, liver akan bagi bile juice ke duodenum untuk bagi medium kealkalian yang baik. So medium kealkalian dia adalah 8.5 ke 9. At the same time, pankreas pula, nampak tak pankreas yang duduk betul-betul belakang perut? Pankreas duduk belakang perut tau. Okay, dia pula akan bagi jus pankreas. So jus pankreas ni pergi mana pula? Jus pankreas ni masuk dalam duodenum bagi enzim pula. So untung lah duodenum. Tadi bile juice bagi. Lepas tu sekarang ni pankreas pula bagi. Weh, untung weh. Memang untung guys. It's so lucky. The duodenum is so lucky. So they get pancreatic juice at the same time they get the bile juice. So this pancreatic juice is actually to digest the food. The bile juice pula ada dua function kat sini. Yang pertama, to provide the alkaline medium that the duodenum needs to digest the food. Yang kedua adalah for emulsification of fat. So again, I bagi tahu you, bile juice ni ada dua fungsi. Yang pertama adalah untuk memberi medium kealkalian supaya duodenum tu boleh mencernakan makanan. Yang function kedua is dia perlukan bile juice untuk buat pengemulsian lemak. Cikgu, macam mana ya? Okey, macam ni. Saya nak tanya awak. Kalau duodenum melekat pada perut, asid dalam perut tu boleh masuk tak dalam duodenum? So makanan yang datang daripada perut tu dah tak panggil bolus, nama dia kim kan? Betul tak?
Makanan yang datang dari perut, perut tu kita tak panggil bolus, kita panggil dikim lah sekarang, kan kan? Okey, bila kan tu dia masuk ke duodenum, awak rasa dia asid tak? Mestilah dia asid, dia datang daripada perut. So masa dia asid, okey, dia datang daripada perut, dia jumpa bile juice, dia jadi neutral tak guys? Haa, so betul lah, dia menutralkan chyme. Maksud dia menutralkan chyme adalah bile juice ni akan neutralkan chyme sebab chyme pada asalnya acid. Masa ni lah pengemalsian pun boleh berlaku sebab pH dalam keadaan neutral. So kalau ada lemak dalam ni, masa ni pengemalsian berlaku. Okay? Lepas tu kan, jus sempedu ni akan dimasukkan lagi sekali ke dalam duodenum. So masa ni lah medium tu jadi alkali. So kali ni baru pencernaan untuk duodenum boleh berlaku. Sebab duodenum kalau nak buat pencernaan, dia punya nilai pH kena tinggi. Paling tinggi maksimum 9, paling rendah 8. Tahu kan? Dia very alkaline. Very alkaline. Okay? Okay. So cerita tadi ada bagi tahu pasal pankreas. Pankreas keluarkan pancreatic juice. Cikgu, apa dalam pancreatic juice? Okey, dalam mulut tadi salivary amylase. Dalam perut tadi pepsin and renin. Okey? Ishwin, dia kata paling rendah lah boleh 8, tapi sebenarnya paling tinggi boleh 9. So dalam buku teks is 8.5 ke 9. Itu maksud teacher. Okey? Arif Rashid, itu adalah untuk tutup. Dia sebenarnya injak. Dia tak nak bagi makanan tu keluar. Okay, tak nak bagi dia patah balik pergi dekat dalam esophagus. Okay, so where were we tadi? Okay, pancreas. So tadi mulut is amylase bio. Betul? Okay, perut is pepsin and renin. Betul tak? Okay, jadi duodenum diterima daripada pancreas. So what is the name of the enzyme? Pancreatic amylase, pepsin and lipase. Okay? Alright, cikgu, lepas duodenum pergi mana? Okay, lepas duodenum it's ileum. Okay. Yes, Aisyah. Betul. Ileum, dia tak macam duodenum. They have their own enzyme. They have their own juice. They have their own pH value. They don't have to get from anyone else. Nama dia jus usus kecil. See? Intestinal juice. So, dia ada enzyme maltase, lactase, sucrase. Karbohidrat aja ada tiga, you all. Lepas tu, dia ada erypsin untuk protein. And then, dia ada lipase. Okay, dia slight alkaline. Tak terlalu alkaline sangat lah. Okay. Ileum ni kan guys, satu benda yang you kena tahu. Ileum ni amazing organ because dia boleh cerna, at the same time dia boleh buat penyerapan. So dia ada dua function. Digest and absorb. Okay, yang tanya saya, cikgu, apa maksud jus usus kecil? Okay, apa maksud intestinal juice? Intestinal juice adalah jus yang datang daripada ileum. Dalam dia ada beberapa enzyme. And yes, you kena ingat the name of the enzyme. I'm so sorry, but kena ingat. So, cikgu, what is the name of the enzyme? Tadi yang all the while that we learn. Okay, okay, let's try again. Mulut, salivary amylase. Amylase, liur. Okay, pertama. Perut, stomach, pepsin, renin. Betul? Ha, amylase, liur tadi neutral. Pepsin renin, very acidic. Okay, lepas tu duodenum. Duodenum. Pancreatic amylase. Sebab pancreas yang bagi kan. Lepas tu, lipase. Dengan trypsin. Pandai. Lepas tu, usus kecil pula. Ileum pula. Tadi duodenum, sekarang ileum pula. Apa dia? Maltase, lactase, sucrase, erypsin. Dan lipase. Very good. See? So easy. Oh. So neutral, acidic, alkaline, alkaline. Cuma alkaline dekat ileum tak setinggi duodenum. Okay? Cuma jangan lupa ileum ni dia punya penyerapan dia memang, ileum ni memang hebat sebab dia boleh digest and dia boleh buat penyerapan. Ada nak pakai akronim pun boleh eh. Si Iqbal ada amazing acronym, very good acronym pun boleh juga. Boleh guna. Acronym pun boleh. Macam Teacher Sarah, Teacher Sarah memang dah selalu sebut. So, I dah memang semadi dengan diri I.
Saya tak payah pakai akronim. Kenapa saya tak suka akronim? Because sometimes saya rasa penat otak saya nak kena ingat akronim. Tapi kalau akronim boleh membantu, go ahead. Okay guys? Boleh? Cikgu, saya nak nota ni. Mestilah saya bagi. Sekarang ni kalau you pergi tekan butang download answer, dia akan tulis answer is not ready. Kan? Jangan tekan. Lepas kita habis je kelas ni, you tunggu dalam masa 30 minit, dia akan kata answer is ready, masa tu you tekan. Okay? So guys, I'm going to see you again. Please do not forget our session. I'm going to see you again. So hari ni, I dah settlekan semua organs. So the next class kita datang, kita settlekan yang ini. Boleh? Itu saja for today. I minta maaf kalau ada salah silap. Rambut tak okay pula. I minta maaf kalau ada salah silap. Salah kata. Jadi kita jumpa lah. Okay, hari ini